Pelumba MotoGP pertama negara Hafiz Syahrin Abdullah bakal beraksi pada Kejohanan Berbasikal Antarabangsa Tour di Selangor 2019 TDS 2019. Beliau akan menyertai pasukan pelumba pecut negara Anwar Manan dengan menyarung jersey pasukan M-Skins Racing. Pelumba berusia 25 tahun itu menyifatkan penyertaan ke arena perlumbaan basikal sebagai cabaran kepada dirinya sendiri. Tujuan beliau menceburkan diri dalam sukan yang baharu buat dirinya itu ialah untuk mendapatkan pengalaman. Saya tak ada letak satu harapan apa-apa. Saya just kalau boleh nak habiskan 5 stage ni. Saya tahu first stage akan agak susah bagi saya. 185 km. Saya rasa first stage ni yang paling panjang daripada bandingkan 4 stage. Okay. Beliau mengakui ia merupakan tugas sukar buat dirinya yang sudah biasa dengan kelajuan 200 hingga 300 km sejam. Perlumbaan yang bakal bermula lusa menyaksikan M-Skin Racing menyenaraikan 6 pelumba antaranya Muhammad Hafiz Hamid, Sofian Nabil Omar Bakri, Muhammad Irfan Syatiran, Anwar Manan, Hafiz Syahrin dan Hasmat Abdul Aziz. Perlumbaan TDS 2019 akan bermula dari Pulau Indah untuk hari pertama dan berakhir di Shah Alam pada hari terakhir.